Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه لله تعالى آمين يا رب العالمين. أما بعد. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan seluruh sekalian alam. Salawat dan juga salam dan junjungan besar bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga baginda beserta sekalian para sahabatnya. Dan seterusnya kiriman dan juga titipan doa bagi ulama-ulama mutaqaddimin dan ulama-ulama mutaakhir khususnya. Seterusnya berbagai pengurusi surah Al-Furqan sekarang yang dihormati Tuan Imam serta Tuan Bilal, para ahli ulama dan guru yang berusaha seluruh barisan ahli dan kuasa, yang dihormati barisan kepimpinan serta tokoh-tokoh masyarakat, dan akhirnya yang diadakan sedang jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pertama dan selamanya seperti biasa kita memanjatkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan syukur yang bersungguh-sungguh di atas limpahan kurniaan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita begitu banyak sehingga tidak mampu untuk kita menghitungnya. Dan sudah tentu dalam nikmat yang terbesar yang harus kita syukuri dan hargai adalah nikmat iman dan nikmat Islam, dengan tidak menafikan nikmat-nikmat yang lain. Syabas santanya saya ucapkan kepada sidang jemaah semua yang hadir lebih awal untuk menunggu masuk waktu solat waktu Jumaat, yang insya-Allah akan masuk kurang lebih pada jam 1.23 petang, kurang lebih 35 minit daripada sekarang, di mana pada hari ini tepatnya perjumpaan kita adalah pada Jumaat 28 Julai 2023 bersamaan dengan 10 Muharram 1440 Hijrah. Maka saya kira pada hari ini tidaklah menjadi satu kejanggalan untuk saya menyentuh satu tajuk yang memang akan disentuh untuk beberapa hari yang akan datang ini, iaitu berkait dengan masuknya tahun baru Hijrah. Jadi saya mengharapkan sementara kita menunggu waktu solat ini, saya menyarankan kepada sidang jemaah semua untuk kita menjaga adab-adab berada di dalam rumah ibadah, memastikan diri kita berada dalam keadaan suci daripada hadas kecil, hadas besar mungkin hadas kecil kan, dan kita menjaga adab-adabnya dengan berzikir ataupun mengingati Allah. Dan pihak surau mengambil inisiatif membuat sedikit pengisian sementara kita menunggu solat. Dan pada hari ini insya-Allah proses saya berkaitan dengan Ma'al Hijrah 1445. Walaupun sebenarnya sambutan Ma'al Hijrah ini di negara kita adalah satu perkara yang baru, satu perkara yang agak baru, kerana dia mula disambut pada tahun 1987. Sebelum daripada itu yang ada hanyalah sambutan awal Muharram. Maka Menteri Jabatan Perdana Menteri pada waktu itu, saya tak ingat Dr. Yusof kalau tak silap, sudah mengambil inisiatif kita buatlah satu sambutan tahun baru, tahun Hijrah 1400 mengikut tahunan. Maka bermula daripada itulah sambutan dilaksanakan. Dan kerana itu di negara kita ini sambutan tahun baru ini paling kurang akan berlangsung selama 3 kali, walaupun setahun. Tapi sambutan tahun baru ada 3 sambutan. Pertama tahun baru lah 20, bermula dengan 2020. Kemudian tahun baru Hijrah dan tahun baru Cina. Ini tahun. Tetapi tahun baru Cina ini kita sambung saja, ada tak ada kaitan sama pun dengan kita. Semua tahun baru Hijrah ini penting untuk kita ambil tahu, kerana ialah satu kalender yang eksklusif kepada orang Islam.
dan tidak kita menafikan kepentingan kalender masjid juga, sebab itu urusan harian. Kalau saya tanya tuan-tuan yang biasa soalan ramai kena jawab. Dan biasa kalau kita tanya tarikh lahir, semua boleh jawab tarikh lahir, tapi semua jawab dengan masjid. Jarang orang jawab dengan tarikh hijrah. Sedangkan dalam Islam, pengiraan berkaitan dengan tarikh atau masa dikira berdasarkan kepada kalender Qamariah akhirnya. Tapi ini tidak menjadi masalah. Kasihan jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita berbicara tentang tahun baru, masuk ke tahun baru, itu ada beberapa perkara yang tidak dapat kita elakkan, tetap akan berlaku. Suka ataupun tidak, ia akan berlaku. Antara adalah ada amal-amal ibadat tertentu yang akan diulang semula untuk dilaksanakan. Seperti ibadat puasa kerana berkait dengan satu bulan Ramadan. Seperti ibadat korban, ibadat haji. Itu adalah antara ibadat-ibadat yang akan diulang semula pada tahun ini. Dan apabila masuknya tahun baru juga menandakan kita sudah semakin tua, ada pergerakan masa, maka bertambah di umur. Dan bila kita semakin tua, sudah tentu kita juga semakin menghampiri kematian kita. Walaupun tak kisahlah dia tak tua pun mati, tak tua juga mati juga. Dan kemudian yang saya ingat dalam beberapa minggu ni lah, kita banyak dengar berita kematian di kalangan kanak-kanak. Jatuh balkoni yang mati dalam hospital. Dan di tempat saya, 2 minggu lepas kekalangan ni cakap, dia anak pada sekolah, dia bonceng 2 orang, langgar belakang dia kaki tepi jalan. Jadi tak kisahlah umur macam mana pun, maka semakin hari semakin menghampiri kematian. Cuma orang menyambut dengan kegembiraan, itu sedih semua, berbeza tak sedih. Padahal itu hari menghampiri kematian. Dan seperti mana manusia ada tarikh tamatnya, kita beli barang-barang ada expiry date, maka dunia ada masa tamatnya, disebut sebagai hari kiamat. Walaupun ini termasuk dalam perkara-perkara gaib yang wajib kita imani dan tidak akan sempat untuk kita lihat insya-Allah, tetapi pergerakan itu menyebabkan dunia semakin hampir dengan kiamat. Lebih-lebih lagi, tanda-tanda itu telah bersebar di mana-mana, daripada tanda-tanda yang kecil sampailah tanda-tanda yang sederhana besar. Maka mengapakah perkara-perkara ini berlaku? Ibadat ulang semula, semakin tua, menghampiri kematian, semakin dekat dengan kiamat. Berlakunya demikian kerana berlakunya pergerakan masa. Masa ini satu benda yang bergerak. Walaupun ulang saintis buat kajian sains berkaitan dengan pergerakan masa di bagaimana, sehingga ada dapatan menunjukkan masa yang kita lalui ini tak sama. Macam manusia yang kita rasa masa berlalu macam sekarang, tapi macam serangga misalnya, bagi mereka masa itu berlalu lebih perlahan. Sebab kalau setengah serangga hidup di dalam tempoh seminggu saja, kita tengok siang seminggu, tapi untuk dia seminggu itu habis dah lama dulu. Kalau sembang sama-sama dia pun berapa hari lah, 3 hari ulang, maka dekat mati lah. Maka masa itu walaupun satu benda yang relatif, tapi dia bergerak. Dan tahun hijrah yang kita gunakan ini hanyalah satu unit mengukur masa saja. Kita sebut hijrah setengah kalender menyebut masih kalender tahun baru Cina. Dulu 2012 kecoh sudah, sebab ikut kalender maya dia kira sampai 2012, maka dia anggap kiamat. Kecoh masih itu tahun saya kahwin, dia memang ingat betul. Kecoh di mana-mana. Masa Y2K dulu ingat, waktu tahun 2000 komputer kita tutup. Itu zaman saya sekolah madrasah, kita tak faham soal Y2K. Tapi ringkasnya, itu hanyalah satu unit mengukur masa. Kita berubah, itu kalau masa yang banyak kita berubah kalender. Kalau masa harian kita ukur dengan jam. Tetapi menarik juga, sebab kita di orang Islam dan kalender kita gunakan sebagai kalender hijrah. Menarik untuk kita melihat sedikit sejarah bilakah permulaan digunakan kalender hijrah ini kuali. Seperti mana disebutkan Ibnu Katsir dalam kitab Al-Bidayah wa Nihayah, dan beliau sendiri Ibnu Katsir memetik daripada kalam Ibnu Sirin. Ibnu Sirin ini seorang tabi'in, sahabat kepada Anas bin Malik. Mengatakan pada suatu hari seorang lelaki datang dan meminta kepada Syekh Umar Al-Khattab untuk membuat satu kalender yang tersusun seperti orang Ajam, ini orang bukan Arab. Dan ada versi yang lain juga mengatakan permintaan ini berlaku kekeliruan dalam urusan pentadbiran negara. Bila surat-surat diutuskan kepada gubernur-gubernur, itu berlaku
sedikit persoalan pada pelaksanaan satu-satu arahan. Sebab tarikh hari bulannya ada, tahun tak ada. Tahun pun tak ada. Dan kita ingat zaman Sayyidina Abu Bakar tak ada sibuk ke masa tarikh kan. Sayyidina Abu Bakar ni pertama merintahnya tak panjang, 2 tahun lebih saja. Dan pemerintah itu sibuk memerangi orang yang degil, tak nak bayar zakat, orang tak. Nabi basuh macam-macam lalu atas muka. Jadi zaman Sayyidina Umar ni dia mula melakukan penguasaan kuasa yang begitu besar. Maka dia buat satu cadangan, buat satu kalender yang tersusun mengikut bulan dan tahun. Sebab kalender orang Arab ini tidak tersusun tahunnya. Pernah berlaku juga dengan melibatkan sejarah orang Arab ini dalam satu tahun ada 2 tahun kiraan. Sebab tahun ni kiraannya kita mulakan daripada satu peristiwa besar, kemudian dikira daripada peristiwa. Akan di surau ni memang saya datang majalah sirah kan, bila kita cerita pasal kelahiran Nabi, orang sebut tahun gajah, tahun gajah. Telah pun kita bahaskan, ulama selisih pendapat bila tahun gajah. Tahun pertama pada tahun gajah menyerang ke, selepas 10 tahun ke, selepas 20 tahun. Dia ada satu ukuran daripada tarikh tertentu. Maka pada orang Arab tu, pada satu tahun tu berlaku 2 peristiwa besar. Tengah-tengah tahun mati pula dia punya pembuka kaum yang baik. Kita buat kalender lain pada tahun yang sama. Aku buatlah satu kalender dan kata kami cadangan yang bagus. Tapi bila kita hendak mulakan, bila nak mula kira apa peristiwa nak makan, dan banyak cadangan ketika Nabi lahir, ketika Nabi diutus jadi Rasul, ketika Nabi wafat, dan ketika dimulakan hijrah ke Madinah. Maka tarikh yang dipilih untuk menjadi kiraan adalah tarikh hijrah Nabi SAW. Dan kalender hijrah ini dia bermula bukan dengan satu hijrah, tapi pada tahun itu dia bermula dengan 17 hijrah. Sebab kalender itu dimulakan ketika mana-mana bahasa tulisan dia satu pendapat saja. Kita dibincangkan pada 17 hijrah. Starting itu bukan satu hijrah 17. Tapi kita tak ada before hijrah, kita tak dikira gitu. Kalau kalender masjid kan ada kiraan kan, after century, before century. Baik. Bulan mana bulan starting point di mana? Ini selalu menjadi pertikaian. Budak-budak muda sekarang mempertikaikan orang lagu hijrah tu kan, satu haram itu orang kata itu bukan hijrah kan awal banyak kan yang berbahasa. Dan memang ini sifat orang muda lah, semangat dan mempertikai, tak tengok intipati atau orasi. Jadi sebenarnya kenapa bukan tahun 1 Muharram itu dipilih sebagai tahun pertama dalam kalender hijrah? Kerana ada banyak serangan, ada kata Ramadan dan sebagainya. Tapi kata saya maaf, kita ambil tahun Muharram. Dan pertama bulan Muharram ni dia adalah bulan yang dinisbahkan kepada Allah, bulan Allah. Bulan Ramadan mula macam mana pun tak dinisbahkan kepada Allah, tapi bulan Muharram bulan Allah. Dan bulan Muharram itu pun bukan nama original dia. Asalnya bulan Muharram itu dipanggil bulan Safar Awal. Dan Muharram Safar, dulu Safar ada dulu. Safar Awal, Safar Akhir itu macam Jamalin Awal, Jamalin Akhir juga. Dan setelah pula pada bulan sebelumnya, bulan Zulhijjah, orang balik daripada menunaikan haji. Jadi dah usia haji, dah tak ada usia dan kurang lebih begitulah. Maka kita buka buku baru, tahun baru. Maka cadangan ini diterima dan dijadikan sebagai bulan Muharram, sebagai bulan yang pertama. Dan bilangan 12 bulan ini yang dijadikan sebagai ukuran dalam setahun bertepatan dengan apa yang difirmankan Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Taubah ayat 36. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna 'iddatash shuhuri 'inda Allahi 12 syahran fi kitabillah yawma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Dzalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum wa qatilul musyrikeena kaffah kama yuqatilukum kaffah wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Sesungguhnya jumlah bulan menurut Allah ialah 12 bulan. Memang ada. Cuma 12 bulan ni kiraan, kalau kiraan bulan kita dipanggil kalender Qamariyah, dia 29 hari atau 30. Kebanyakan masa 29. Dia bukan senang-senang macam kan kalau kalender asli itu dia 29, 30, 31. Kecuali tahun 4 ke bulan Februari jadi 29. Itu adalah sejarahnya berkaitan dengan bulan yang tidak sejajar. Sebab tu kena ada tahun 4. Sebab dulu tak ada tahun 4 sehingga 8 Gregor menukar tahun tu supaya 4 tahun sekali Februari ada 1 hari tambahan. Sebab pernah berlaku masalah musim jatuh bukan pada bulan, musim panas jatuh pada musim sejuk, musim bunga jatuh, ada terbalik.
Maka dipanggil ahli matematik buat kiraan, kita kena buat yang 4 tahun sekali lah. Tapi kereta Islam tak ada. Musim panas jatuh biasa tepat pada waktu itu. Sebab apa kita tahu? Sebab setiap bulan tu dia ambil namanya bersempena dengan apa yang berlaku pada musim atau bulan tersebut, dan dia tidak bertukar. Setiap kali sampai bulan tu, musim tu pun sama sampai dengan bulan tersebut. Tapi kita ambilkan terjemahan dulu lah, ayat 12 bulan. Dalam ketetapan Allah pada waktu Allah menciptakan langit dan bumi, dan di antara 12 bulan tu ada 4 bulan yang haram. 4 bulan yang haram, yaitu Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram dan juga bulan Rajab. Dan perhatikan kaum musyrikin semuanya, sebagaimana kamu memerangi kamu semuanya, dan ketahuilah bahawa Allah beserta orang yang bertakwa. Dan Allah sebut keseru perang sebab sebut 4 bulan dan 4 bulan. Kalau dia berhentikan setakat perang, sebab untuk provokasi pun tak boleh. Jadi kalau boleh kita minta, kalau boleh musim-musim PRU ni jangan buatlah bulan Muharram, bulan yang Allah berang. Baik. Dan berkaitan dengan nama-namanya, menarik untuk kita kongsikan juga. Yang pertama bulan Muharram, asalnya bulan Safar awal. Bulan Safar ini bermaksud tiupan angin. Sebab pada waktu ini waktu keadaan pada masa bulan. Jadi dulu Safar awal, Safar akhir, tapi itu kalah yang pertama itu bulan Muharram. Ada hadisnya yang kita kasihkan. Kemudian bila sampai bulan awal, bulan akhir, itu ada merupakan musim bunga. Sebab kita panggil bulan awal, musim bunga bahagian yang pertama. Bulan Jamil awal, Jamil akhir itu bermasuk kering. Sebab musim panas telah berlalu. Jamil awal, Jamil akhir. Kemudian masuk bulan Rajab. Bulan Rajab ini dikenali diambil daripada perkataan Al-Fard. Dipanggil Rajab Al-Fard kerana dia adalah bulan suci yang bersendirian. Bulan suci kan bulan haram perang ada 4. Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram. Dia 3 dekat-dekat. Tapi Rajab itu semua-semua di antara Sya'ban dan Ramadan. Kadang-kadang bulan Sya'ban daripada perkataan Syu'bah yang masuk berpecah atau menyimpang sebab orang-orang Arab pada waktu itu dah keluar cari air. Sebab apa? Sebab bulan depan, bulan Ramadan, itu bulan yang panas, diambil dari perkataan Ramadan. Dan kita tengok pun bila di negara kita pun bulan Ramadan ini panasnya luar biasa. Kita dah berpanas ni. Memang timing dia dah memang timing yang panas. Dan mana-mana perkataan Syawal itu diambil maksud daripada perkataan unta betina bunting, sebab waktu itu unta betina semua mengandung. Zulkaidah bermaksud dulu sebab pada bulan ni orang semua niaga dah slow lah, belahan sikit. Niaga-niaga sudah belahan, promosi-promosi dah slow. Sebab nak memberi laluan kepada bulan Zulhijjah, orang nak melaksanakan ibadat haji. Jadi urusan-urusan ayat itu dah mula diperlahankan, jalan-jalan mula dikosongkan, orang yang berpacak semua mula tutup dan sebab nak memberi laluan kepada bulan Zulhijjah. Dan Zulhijjah ini daripada perkataan haji itulah, bulan suci yang terakhir. Kerana itulah tuan-tuan sidang jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, penting untuk kita mengetahui tentang pergerakan bulan dan hari ini, terutama dalam bab kiraan yang melibatkan hukum hakam dalam agama. Sebab kiraan bila melibatkan kiraan hari dan bulan, dia kena dirujuk pada kalender Qamari. Misalnya kalau kita belajar bab sembahyang, syarat wajib sembahyang, Islam balik berakal. Balik ke sini para lelaki keluar air mani atau berumur 15 tahun. 15 tahun ni bukan merujuk pada kalender Masihi, bukan ikut IC, bukan. Dia kena ikut kalender Qamariah. Tapi sekarang semua yang canggih. Kalau buka muka pun boleh keluar tarik hijri yang kalender kalkulator boleh juga. Sebab kalender hijrah ni biasanya umur akan lagi setahun atau 2 tahun. Jadi kena kira juga, sebab kadang-kadang kita ingat untuk kita terus sudah belum masuk 40. Kemudian kalender hijrah masuk dah 40 dah 41. 40 ni umur 40 dia ada doa dia, doa yang Nabi Ibrahim baca. Dan umur yang kita patut dah bermula 40 ada Nabi Ibrahim. Dan berkaitan dengan perubahan masa ini, masa adalah satu perkara yang begitu penting sebab dalam Al-Quran Allah berbicara tentang masa kurang lebih ada 224 kali cerita tentang masa. Bahkan ada satu surah yang didedikasikan khusus berbicara tentang masa. Surah ni semua hafal. Masa fikir itu semua hafal. Cuma jadi imam terawih. Surah Al-Asr 3 ayat saja. Walaupun pendek surah ini,
Kata Imam Syafi'i rahimahullah, seperti mana disebutkan oleh Ketua Ba'azul di tafsir al-Anbiya, kalau orang yang merenung dan mengambil pakai surah ini dijadikan sebagai pengajaran, tidak perlu kepada mereka melihat pada pengajaran daripada surah-surah yang lain. Kalau tak sempat sibuk sana, ngaji tak sempat, tafsir tak sempat, nak tengok, ambillah saja pelajaran dari surah Al-Asr. Sebab di sana Allah menyebut tentang keutamaan dan kepentingan masa. Kerana secara asasnya berdasarkan kepada masa, manusia terbagi pada dua jenis golongan. Macam hari ini, sebagian daripada tuan-tuan memperuntukkan masa untuk datang ke masjid. Ada yang datang awal, masuk dalam dua untuk melaksanakan sembahyang. Ada yang datang awal tapi duduk luar. Ada yang datang awal duduk dalam pintu dekat ekor sambil dengar khutbah. Macam-macam ini manusia. Tapi ada yang tak datang sama sekali. Dan semua itu dilakukan dalam tempoh masa yang Allah bagi. Sebab itu Allah bagi semua 24 jam, tak ada lebih, tak ada kurang. Tapi kenapa 24 jam ada orang masuk neraka, ada orang masuk syurga. Sebab itulah sedang dimana rahmat Allah, masa ini kena diuruskan. Jadi Allah sebut dalam surah asli itu, Allah sebut manusia ada dua jenis. Pertama, manusia yang rugi. Tapi Allah tak sebut rugi itu apa sebab dia rugi. Tapi kita kena tengok kenapa orang itu tidak rugi. Illal lazina amanu, itu ada 4 sifat. Beriman, ramai orang beriman, tapi beriman tak cukup. Beriman kena buat baik. Beriman mengata ke orang, musim-musim pilih-pilih pemimpin, mengata orang, mengutuk orang. Kita tak terlibat pun, naklah je. Kalau dia menang pun, dia tak tanya kita. Itu lebih dan mengalahkan orang di atas. Kan? Beriman, beramal soleh, amal yang baik. Tak cukup beramal baik. Beramal baik kita juga berpesan pada orang lain, pesan pada kebaikan. Tapi pesan pada kebaikan itu tak cukup. Dia kena pesan dengan kesabaran. Sebab bila berpesan benda-benda baik, orang nak dengar, kadang-kadang orang tak dengar, kadang-kadang orang tak tahu, kadang-kadang orang marah. Dan ini sifat manusia. Orang yang menerima pesan-pesan itu kena juga memakai sifat sabar. Dan sebab kadang-kadang datang tak berminat dengan ceramah, tapi kita duduk dengar sebab nak tunggu waktu, tak tunggu azan dan sebagainya, maka bersama. Dan bahkan kata Imam Tabrani dalam riwayat Ubaidah bin Hafs, surah Al-Asr ini, apabila dua sahabat bertemu, mereka tak akan berpisah melainkan baca surah Al-Asr. Sebab itu kita dalam majlis ilmu kan, kita turun atas pintu suara dan surah Al-Asr. Kenapa sebut begitu? Sebab kita mengambil perbuatan sahabat. Mana kita ingatlah ni masa kan kita berpisah, ni kita buat benda baik. Nanti berpisah, semua ambil jalan masing-masing. Tapi pastikan kita mengambil jalan orang yang tidak rugi. Dan masa ini kenapa perlu diuruskan? Sebab dia ada beberapa sifat, traits atau perangai ini. Antaranya yang pertama, sifat ini bergerak dengan pantas. Surah Yunus ayat 49, saya baca terjemahan masih tak cukup, kita bisa cukup ya. Katakanlah wahai Muhammad, maka boleh nota nanti balik cek dia punya ayat. Katakanlah wahai Muhammad, aku tidak kuasa menolak mudarat ataupun mendatangkan manfaat kepada diriku kecuali apa yang Allah kehendaki. Bagi setiap umat mempunyai ajal. Kalau tuan-tuan baca ayatnya, likulli ummatin ajal. Ajal ni bukan kematian saja. Ajal ni kita sebut sebagai batas waktu, batas sesuatu perkara. Apabila ajal dia tiba atau apabila sampai satu ketetapan, maka tak dapat kita tunda, tak dapat kita cepat. Tak boleh. Tak boleh kita cepat. La yasta'khirun nasa' wa la yasta'khirun. Maka masa itu berjalan dengan cepat sampai masa dia tak tunggu. Kalau masa tak tunggu, kita masuk suruh 1-23 minit. Kita tak sempat, kita tak tunggu. Walaupun dah sampai batasan, tak boleh tunggu. Maka masa bergerak dengan cepat. Kemudian, sebab itu dan pepatah juga mengatakan wa ta'ala al-waqtu kasayf illam taqta'ahu qata'aka. Masa itu seperti pedang. Kalau kita tak potong dia potong. Satu orang Melayu tersebut, orang bertangguh mencuri masa. Kalau dia ada curi masa dia, buat kerja yang patut kita dah buat. Sebab itu kita kalau boleh kan, kita sedikit kesal juga dengan kesan malu kepada satu perkataan yang biasa kita gunakan. Bila lambat, tersebut biasa kita jadi tak sampai lagi, biasa lambat ni. Dan jadi 15 sampai 12 tu habis dia jadi normalisasi. Kalau boleh kita elakkan. Baik, yang kedua, masa yang sudah terlepas tidak boleh diulang. Dan kita perlu al-muslim memetik satu perbuatan Imam Ghazali dengan dia punya anak murid. Kita tahu biasa rumah kisah Imam Ghazali tanya soalan, dia tanya. Dan salah satu soalannya, apa perkara yang paling jauh sekali? Maka anak murid dia angkat tangan, seorang kata Cina, seorang kata matahari, bulan, bintang dan sebagainya.
Maka kata Imam Ghazali betul dan tidak tepat. Yang paling tepat adalah yang paling jauh adalah waktu yang berlalu. Waktu yang berlalu sebenarnya lepas pun tak boleh dapat lagi, tak boleh dapat. Kalau ikut kalau kita tengok dalam film barat memang mana boleh ulang. Kalau budak-budak sekarang tengok ini tu sama boleh dapat balik. Dan pada zaman tuan-tuan mungkin back to the future dan kereta di Dorian dapat tak balik. Murah mak dia tolong ayah dan murah lagi. Dalam film boleh lah, dunia semasa tak boleh. Dan itu Islam menolak konsep perubahan masa itu. Masa dah lepas tidak boleh diulang kembali. Sebab itu juga ada ahli falsafah mengatakan dalam kehidupan harian masa yang ada cuma dua saja. Masa dulu dan masa akan datang. Masa sekarang tak ada. Sebab masa dia berjalan. Ketika saya sebut sekarang, ketika saya sampai perkataan berang, sudah lepas. Masa tak ada, dia jalan terus. Maka kita sama ada tadi atau akan datang. Sekarang tak ada. Jadi yang kedua, masa tidak boleh diulang kembali. Dan yang ketiga, tiada siapa yang memiliki masa kecuali Allah. Sebab itu Patah Melayu ada menyebutkan masa itu emas. Tapi emas masih boleh dibeli. Mahal macam mana? Bukan mahal. Kedai berbatu begini mahal. Tapi ada duit boleh beli. Tapi masa lepas tak boleh beli. Berapa banyak pun duit kita ada, takkan mampu membeli masa yang telah berlalu. Maka kerana itulah yang sedang dimana dalam hati Allah, sila uruskan masa akan. Masa bila sampai waktunya, dia akan melaksanakan apa yang sepatutnya. Masa yang lepas yang tidak boleh diulang, dan tiada siapa yang mempunyai masa, tidak memiliki masa kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang terakhir, kalau kita berbicara tentang awal tahun, akhir tahun, tidak cukup kalau kita tak cukup sifat. Kalau kita tidak berbicara tentang azam tahun baru, mesti cerita azam tahun baru. Kalau orang kata azam ni azam tak dulu tak buruk, tapi sebenarnya azam ini adalah merupakan perkara yang dibicarakan adalah agama. Bahkan kalau kita tak fikah, kalau berbicara tentang masalah niat dalam sembahyang atau niat dalam ibadah, itu akan diperincikan apa maksud niat. Dalam mazhab Syafi'i, maksud niat adalah lintasan hati muqtarinan bi fi'li, bertepatan atau serentak dengan amal. Itu kalau kita sembahyang, angkat takbiratul ihram, kita lafaz takbir, niat masuk serentak. Ibadat semua kita macam ini. Masa buat serentak dengan niat. Walaupun solat yang 13 itu tertib, tapi dia bukan tertib pada semua ibadat, pada semua rukun. Ada rukun tertib. Takbiratul ihram dengan niat kena berjalan serentak, tak boleh tertib, tapi tak ada masalah. Cuma ibadat puasa saja tak boleh serentak. Dengan puasa dengan niat tak boleh serentak. Sebab nak timing niat dengan terbit matahari, banyak apa matahari tak apa. Itu Malaysia semua tak apa matahari. Tapi ulama sebut itu kalau bertepatan dengan perbuatan dipanggil niat. Kalau niat tapi nak buat nanti, itu namanya azam. Tapi niat itu bukan niat yang boleh buat, niat yang bersungguh-sungguh. Kerana itu dalam Al-Quran surah Ali Imran ayat 159 Allah sebut, "Faiza azamta fatawakkal 'ala Allah." Apabila kamu telah berazam, maka bertawakallah kepada Allah. Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Allah suka kepada orang yang bertawakal. Jadi azam itu satu benda yang bagus. Dia perkara yang boleh kita laksanakan. Dia perkara yang ada ciri ataupun ada nilai dalam agama. Cuma bagaimana azam itu tidak ditetapkan? Yang pertama, bila kita berniat atau berazam, azamlah perkara-perkara yang baik. Kurang lebih azam itu kita sandarkanlah kepada mengapa kita dijadikan Allah. Mengapa kita berazam kalau nak jadi manusia lebih baik, nak jadi suami lebih. Itulah masing-masing punya azam ini. Saya tak boleh letak satu azam yang khusus. Setiap orang ada azam masing-masing. Ada orang azam tahu dia nak kahwin, ada orang nak kahwin lagi. Masing-masing punya tahap keberanian. Tapi niat masing-masing. Yang penting niatlah niat yang baik. Nama amal di niat. Kerana setiap amal diukur dengan niat walaupun tak dibuat. Sayyidina Uthman bin Affan tak pergi perang Badar, tapi dia dikurniakan darjat ahli Badar sebab dia nak pergi Nabi larang dekat jaga anak Nabi yang sakit. Dan ini yang disebut dalam ayat ini, tentang buka dalam kitab yang Muslim bab pertama, bab niat. Itu banyak dibahaskan. Orang yang tak pergi perang tapi balik dapat ghanimah perang. Kenapa dapat? Sebab dia betul-betul nak pergi niat, tapi sebab dia sakit tak larang, Nabi larang dia pergi. Tapi awak dikira macam ni. Nabi cakap tu dia maksud tengah lalu bukit ni, turun bukit, lalu sungai. Nabi kata sesungguhnya ada orang tak pergi perang di Mekah, duduk Madinah, tapi dapat pahala. Sahabat terbaik
Tak pergi pun dapat pahala juga. Kata sebab dia memang nak pergi, tapi dia terhalang kerana ada masyarakat yang dibenarkan insya-Allah. Bahkan dalam bab jihad, ada hadis menyebutkan siapa yang mati tanpa niat berjihad, mati itu mati yang tidak ada sia-sia. Tapi mati itu mati yang kita bagi bukan mesti yang baik. Tapi jihad ini satu benda yang kita panggil dalam konteks Tuhan. Dan jihad ini walaupun benda yang baik, ada bulan yang tak boleh buat. Macam bulan Muharram tu, jihad ini ibadah yang paling tinggi darjat, masuk syurga tak boleh hisap. Tapi bila sampai bulan Muharram, haram dilaksanakan. Bayangkan kalau jihad kita boleh, buat jihad kita boleh buat. Yang kedua, lepas berniat kita bersungguh-sungguh ikhlas. Nabi SAW pertama sabda yang bermaksud sebenarnya Allah Azza wa Jalla kasih apabila seseorang daripada kamu melakukan satu amalan, dia buat secara bersungguh-sungguh. Matan ada, kalau nanti masukkan masuk kita sekiranya tak ada dia pula, dia dari bayar semua. Kita masuk cepat. Jadi bila berniat kita buat sungguh-sungguh. Kalau tak kira orang yang berazam bersungguh-sungguh. Punya azam kurus, 10 tahun dah azam kurus, tak kurus. Azam saja tiap-tiap tahun. Yang ketiga, jangan ulang kesalahan tahun lepas. 1444 tu ada kesalahan yang kita dah buat. Masuk tahun baru, jangan buat lagi. Sebab Nabi SAW pernah bersabda, seorang mukmin itu tidak akan masuk, tidak akan jatuh dalam lubang yang sama. Dia terjemahan berbeza. Ada terjemah jatuh, ada terjemahan dipatuh. Sebab dia nak mengisi dalam lubang, tak kisah. Yang penting tidak akan jatuh dalam lubang yang sama atau dipatuh daripada lubang yang sama sebanyak 2 kali. Sebab kita orang Islam, kata ibu saya ini adalah syarah dari Rasulullah. Seorang mukmin kena letakkan buat kesilapan yang sama, jatuh lubang yang sama 2 kali. Sebab dia orang yang cerdas, ambil pelajaran pada apa yang berlaku di sekeliling. Terutama orang Melayu. Orang Melayu ini dia bangsa yang sangat memperhatikan sekeliling. Tapi kalau kita tengok kita punya pantul, Pulau Pandan jauh ke tengah dulu, kemudian cabang tidur, itu berdasarkan pada perhatian. Bisa Ahmad, belajar masa sendiri tidak seperti ini, perhatian. Maka perhatikan dalam sekeliling, perhatikan apa yang telah kita buat, jangan ulang kali. Yang keempat, selepas kita berazam, lepas kita tak ulang kesilapan kita, kita hendaklah bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti ayat yang saya sebutkan tadi. Tapi tawakal ni, ramai orang buat hujung yang salah. Walaupun saya sebut nombor 4, sebenarnya tawakal ni ketika nombor 1 lagi. Sebab tawakal ni kita letak nombor 4, dia akan jadi pertikaian bila satu benda berlaku. Luar sentiasa anak tak dapat, dia tak cukup. Kenapa tak jadi, kenapa tak dapat? Padahal anak tu pergi tuition dah tiap-tiap hari. Hujung minggu pun tak ada berjalan, belajar. Tiba-tiba dapat keputusan yang tak bagus, dipertikaikan keputusan. Sedangkan keputusan itu walaupun daripada keputusan manusia, hakikatnya takdir daripada Allah. Mungkin yang sebenar takkan komplain apa yang telah berlaku. Sebab itu daripada Allah. Maka tawakal ini kena buat daripada Allah. Kita berazam dah ada tawakal. Tawakal bukan dipermudah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana itulah untuk pastikan azam kita yang mencapai matlamat, ketika melaksanakannya hendaklah membujur lalu melintas patah, genggam bara api dia sampai jadi bara, biar putih tulang jangan putih kulit putih mata, dan alam-alam kasar biar sampai kepada akhir kata sidang dimajar mati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uruslah masa kita, kerana rumput dulu tumbuh rapat, pokok yang tinggi sikit dan redup, ada masa yang bermanfaat, kelak menyesal sungguh. Tumbuh tinggi pohon ketapan, daunnya lebat, dahannya teguh. Ingat sibuk ketika lapang, kerja yang ada jangan ditampuk. Petang-petang mereka hadir untuk diminum bujang dan daun, tetapi masa amalan mulia, orang senang hati mulia. Jadi saya kira cukup Ustaz kata perkongsian pada hari ini. Marilah kita sama-sama memasang azam pada tahun ini untuk menjadi manusia yang lebih baik, suami yang bertanggungjawab, hamba Allah yang taat, yang memakmurkan muka bumi, melaksanakan segala adab sebagai manusia, hablum minallah dan hablum minannas. Yang baik daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan yang kurang adalah daripada kelemahan dan kejadian orang mereka. Saya juga ingin berpesan pada kelemahan tuan-tuan, tidak lagi kalau khatib dan ke atas mimbar, dengarlah khutbah yang akan disampaikan. Tinggalkan telefon tak sejam, jangan baca WhatsApp, untuk dan TikTok, jangan ambil status. Anda berhati, dengarlah apa dibicarakan. Semoga kita mendapat manfaat dan berkat kepada kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad khatamin nabiyyin wa ala sayyidina Rasulillah ajma'in. Allahumma qina
warhamna kama rabbana rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima katsira walhamdulillahi rabbil alamin.